Ha, dah rasa ais kepal durian? Sedap ke? Ha, dah rasa ais kepal durian? Sedap ke? Tak tahu. Tak rasa pun. Tak tahu. Tak rasa pun. Lah, kenapa? Lah, kenapa? Tiba-tiba mesin kisar dirosak. Tiba-tiba mesin kisar dirosak. Betul-betul-betul. Betul-betul-betul. Kesiannya. Kesiannya. Tak apa. Warung mutu tetap ada. Tak apa. Warung mutu tetap ada. Lain kali boleh makan. Lain kali boleh makan. Tak nak. Kita orang tak nak makan nasi kepal dah. Tak nak. Kita orang tak nak makan nasi kepal dah. Betul-betul-betul. Jom, Ipin. Jom. Betul-betul-betul. Jom, Ipin. Jom. Hai. Merajuk pula. Hai. Merajuk pula. Ha, opah. Tengok ni. Yang ni cantik.